Selamat petang dan selamat sejahtera pada semua yang dapat bersama pada petang ini untuk sesi snippets kita, itu sesi untuk reflect on. Tuan-tuan dan puan-puan, hari ini 19 hari bulan Januari. Tajuk yang saya akan bincangkan hari ini ialah Teachers Can Make a Difference dalam setiap kali saya fikirkan tentang tajuk yang saya nak sampaikan maka saya terpanggil untuk lihat seperti yang dipaparkan dalam surat khabar Star pada 14 hari bulan iaitu hari Ahad lepas dan uh, paparan muka depan ya tentang bagaimana murid menghargai cikgu mereka kerana cikgu tu membawa satu perubahan. Teachers can make a difference. Dan saya terbaca juga selepas tu banyak ungkapan atau kata-kata hikmah tentang tugas seorang guru dan bagaimana cikgu, seseorang cikgu itu boleh membawa perubahan dalam hidup kehidupan anak murid mereka maupun semenjak daripada bangku sekolah atau kemudiannya. Seperti I am a teacher, instead of making money, I decided to make a difference. Ya. Yeah. Satu yang sukar untuk dibuat tetapi kita harus terima hakikat bahawa kita boleh bawa perubahan daripada hanya mengejar harta dan sebagainya. Students may forget what you said but they will never forget how you made them feel. Apa kita sebut banyak kali kadang kadang murid lupa, tetapi cara kita uh, menghargai mereka mereka dan kita jaga perasaan mereka itu murid tak akan lupa sampai bila pun. Dan saya teringat apa yang diutarakan oleh seorang pensyarah saya masa saya buat masters, nama dia Profesor Thomas Halbert, dan dia kata education is always about good feelings maksudnya saya tanya why do you why do you say that what does it mean dia kata uh, kerana kalau murid dapat uh, merasai perasaan yang positif sepanjang mereka belajar di sekolah maka mereka akan ingat akan perasaan positif itu. How you made them feel. Of course, murid juga akan ingat apa yang kita cakap pada mereka juga. Tapi yang lebih penting, mereka akan ingat bagaimana kita buat uh, mereka rasa selesa dengan kita sebagai guru. So, apa sebenarnya apa um, paparan dalam surat khabar pada 14 hari bulan ini, izinkan saya saya telah uh, menterjemahkan uh, dari dengan menggunakan Google Translate dan uh, saya nak bacakan cerita tentang bagaimana seorang guru membawa perubahan dalam kehidupan seorang murid yang kemudiannya berjaya ya berjaya dan biar saya bacakan cerita itu. Boleh kita paparkan slide yang berikutnya. Tajuk berita yang keluar yang dipaparkan pada dalam surat kabar. Adalah from switchblade to scalpel. School gangster is a neurosurgeon. Thanks to teacher. Thanks to a teacher, right? So ini gambar beliau yang pakai t-shirt hitam dengan anak dan ibu beliau sedang datang mengunjungi cikgu uh, yang telah membawa perubahan dalam kehidupan. Dan sebelum saya bergerak ke slide yang berikutnya, saya suka ungkapan yang saya nak bacakan ini kerana amat mempunyai makna yang dalam. A good education can change anyone. A good teacher can change everything. A good a good education can change anyone. But a good teacher can change everything. Boleh membawa satu perubahan yang menyeluruh kalau kita dapat guru yang uh, hebat, guru yang baik, guru yang menyerlah. That great teacher. Next slide, please. So, tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, great teachers empathize with kids mereka faham akan perasaan mereka uh, mengamalkan empathy mereka menghormati murid mereka percaya that each one has something special that can be built upon tiap murid ni ada satu kelebihan dia kita bukan nak melahirkan semua engineer doktor dan peguam dan sebagainya it's not that atau kita hanya memperhebatkan keputusan-keputusan yang semua A dan sebagainya. No, education is not about that. Kalau kita lihat falsafah pendidikan kebangsaan, hanya nak lahirkan uh, ahli masyarakat yang terbaik, yang berguna kepada negara. The dream begins with a teacher who believes in you. A cerita yang saya nak bacakan ni adalah tentang a teacher who believes, yang mempercayai dalam kelebihan yang ada pada seseorang murid. So tuan-tuan dan perempuan, izinkan saya untuk bacakan cerita atau nukilan dalam surat khabar setelah pada 14 hari bulan Januari. Daripada seorang kanak-kanak yang nakal pada tahun-tahun awalnya dan kemudian seorang samseng di sekolah menengah, tiada siapa yang menyangka bahawa parti Benau suatu hari nanti akan melakukan pembedahan otak dan menyelamatkan nyawa. Dengan geriknya yang lemah, guru sekolahnya telah berputus asa terhadapnya dan sering berkata bahawa dia akan gagal walaupun sebagai seorang guru. Tetapi, tindakan baik dan belas kasihan oleh guru kegemarannya di sebuah sekolah vernacular Cina adalah semua yang diperlukan untuk memotivasi dan mengubah mengubah kanak-kanak yang tidak dikawal itu kepada pakar bedah saraf yang terkenal seperti sekarang. Dr. Partiben yang berumur 56 tahun dan tiga adik-beradiknya dibesarkan di sebuah rumah kedai di Sungai Lalang Kedah. Sebuah perkampungan kecil yang dikelilingi ladang-ladang dan dihuni majoriti penduduk Cina Malaysia. Kira-kira 10 km dari Sungai Petani. Ibu bapanya mengusahakan kedai runcit kecil di kampung yang disifatkannya sebagai bandar koboi. Dan bergelut untuk memenuhi keperluan hidup dengan pendapatan yang tidak seberapa daripada perniagaan itu. Dr. Partiben berkata, ada hari keluarganya terpaksa berpuas hati dengan hanya makan sekali. Hampir setiap hari, hanya kopi hitam sebagai sarapan pagi sebelum dia berjalan kaki lima minit ke sekolahnya, SJK Cumbuk. Yang dihadirinya dari tahun satu hingga tingkatan lima. Dia mempunyai sangat sedikit kawan dan tidak menunjukkan minat dalam pelajaran sering gagal semua mata pelajaran dalam setiap peperiksaan Next slide please Sebelum saya sambung cerita tentang Dr Partiben If you can make the difference in the life of one child it is all worth it even though one macam apa yang dilakukan oleh guru ini membawa satu perubahan It takes a special teacher to hear what a child cannot say. It hear it takes a special teacher to hear what a child cannot say. Kadang-kadang <coughs> kita cikgu ya, boleh lihat daripada wajah anak murid kita. Dia tak bersuara pun tak apa. Apa kita lihat kita boleh sangka apa yang dia sedang menghadapi. Dan kita harus pegang kepada tagline ini. Our teachers and staff make a difference every day. Setiap hari kita boleh bawa membawa satu perubahan dalam hidup anak murid kita, dalam PDP kita, dalam apa juga dalam dengan rakan uh, staff kita. Pada tahun 1970-an, saya telah mendaftar di sekolah itu kerana ia adalah yang paling dekat dengan rumah saya menurut Partiben. Ibu bapa saya tidak mampu memberi saya wang kantin dan semasa rehat saya merupakan satu-satunya pelajar etnik India di sekolah tersebut. Dan banyak akan menghabiskan masa bersendirian dengan duduk di atas pokok jambu batu di perkarangan sekolah saya. Kata Dr Partiben yang merupakan pakar neurologi di hospital swasta. Percikkan perubahan berlaku pada tahun 3. Apabila guru kelasnya, Liao Si Luan, melihat potensi. Liao yang dipanggil oleh Dr. Partiban sebagai Lao Se, iaitu guru dalam bahasa Cina, bertanyakan kepada Partiban. Apa yang dia lakukan di atas pokok setiap hari semasa rehat. Selepas Dr. Perthibon memberitahunya tentang nasibnya, dia membawanya ke bilik guru. Dia mengeluarkan sebuah pembawa tiffin dari begnya dan menghidangkan mihun yang dibungkusnya dari rumah dia memberitahu saya bahawa saya tidak perlu lagi berlapar kerana dia akan membawa makanan untuk saya setiap hari. Terdapat renungan daripada guru-guru lain. Tetapi Lausa menyuruh saya mengabaikan mereka. Menyuruh Dr. Partiban mengabaikan guru-guru dan pandangan mereka. Mungkin itu satu perkara yang aneh yang berlaku. Dia memberi saya kata-kata semangat dan membuatkan saya berasa istimewa seolah-olah saya adalah pelajar terbaik di sekolah. Walhal sebenarnya saya gagal sepenuhnya dan semua markah saya sangat rendah tambah partib. Next slide please. Guru berusia 50-an itu juga memberi Dr. Partiban nama China. Dia berkata dengan nama yang betul saya akan berjaya dan pergi jauh dalam hidup. Justru dia menamakan saya Ma De Wen yang bermaksud bertenaga seperti kuda, berilmu dan bijak katanya. Bagaimanapun, dia bersara dua tahun kemudian, dan Dr. Parthiban kembali kepada cara lamanya. Malah menyertai kumpulan jalanan apabila memasuki sekolah menengah. Saya terkenal dan tidak terkawal di sekolah. Saya terlibat dalam konfrontasi dengan kumpulan lain dan telah ditangkap beberapa kali oleh polis. Akhirnya tinggal beberapa selama beberapa hari di lokal. Namun, kerana saya di bawah umur, saya dilepaskan sepanjang masa, katanya. Titik perubahannya adalah di tingkatan tiga. Apabila dia ditegur oleh guru-gurunya kerana grade-nya yang teruk dan diberitahu bahawa dia tidak boleh menjadi penjual kacang putih pun. Pada hari itu, saya teringat nasihat lausa cikgu di sekolah rendah. Dan mula fokus pada pelajaran siang dan malam. Saya memutuskan sudah tiba masanya untuk membuka lembaran baru. Apabila saya mendapat markah lulus bagi peperiksaan SRP dan SPM, saya tidak lagi berpatah balik kerana dapat semua A dalam peperiksaan SRP dan SPM. Next slide. Saya melanjutkan pelajaran ke tingkatan 6 di sekolah lain di Sungai Petani dan muncul sebagai pelajar terbaik untuk STPM. Katanya, sambil menambah keputusannya membolehkannya mendapat keputusannya membolehkannya beliau mendapat tempat untuk pengajian dalam bidang perubatan di Universiti Malaya. Dia berjaya mengesan bekas gurunya dan terus berhubung dengan dia sehingga dia ditempatkan di rumah jagaan di Sungai Petani selepas suaminya meninggal dunia. Beliau dapat jumpa cikgu beliau di rumah jagaan. Cikgunya kehilangan rumah kepada mertuanya selepas suaminya meninggal dunia. Kedua-dua anaknya, seorang lelaki dan perempuan, berhijrah ke luar negara dan jarang pernah pulang ke Malaysia. Dia berakhir di rumah jagaan kos rendah dengan keadaan hidup yang kurang memuaskan kerana dia tidak mampu membeli rumah yang lebih baik. Kata, kata pakar bedah yang mempunyai seorang anak lelaki berusia 17 tahun. Ungkapan yang sebelah kanan sebelum saya sambung uh, narrative yang saya bacakan ni don't be the teacher that relies too heavily on what the previous teacher said about a kid maybe that child needs a fresh start and needs you kadang-kadang kita terpengaruh ya kalau cikgu A kata sesuatu yang buruk tentang murid tu kita pun mungkin terpanggil untuk nak ikut sama tapi sebenarnya kadang-kadang murid dia ya, aksi mereka atau tindakan mereka terhadap setiap guru tu boleh berbeza ya. So kita elakkan uh, konsep labeling ini. Kita jangan label murid kita. Macam mana pun saya selalu sebut kalau di negara Finland mereka sentiasa kata positif, positif, positif. Jadi so, kita gunakan pendekatan yang sama. Next slide please. Tuan-tuan dan puan-puan, Dr. Partiban yang ketika itu adalah seorang doktor dalam perkhidmatan awam. Bila dia dengar tentang cerita cikgu dia, segera pulang ke Sungai Petani dan melawat beliau di rumah jagaan itu. Dan seterusnya, beliau memindahkan cikgu beliau ke rumah persaraan yang lebih kondusif dan beliau menanggung kos tambahan untuk penjagaan yang lebih baik sehingga hari ini. Hari ini, cikgu beliau berumur 90 tahun. Setiap kali partiban melawatnya, dia terus memberitahu partiban bahawa dia membebankan Dr. Partiban. Tetapi menurut Dr. Partiban, dia kata bagi saya, ia tidak seberapa berbanding apa yang dia lakukan untuk saya. Apa Cik Guliau lakukan untuk beliau. Saya berada di tempat saya hari ini kerana lausa yang saya sayangi. Ia adalah yang paling kurang saya boleh lakukan untuk orang hebat yang mengubah hidup saya. The teacher that made a difference. Dia menghujani saya dengan kasih sayang dan belas kasihan. Perbuatan baiknya memberi saya harapan bahawa ada seseorang di luar sana yang percayai kepada saya dan ini mendorong saya untuk berubah dan meninggalkan cara saya yang dianggap sesat teachers who believe they can make a real difference in their students lives really can do it the influence of teachers extends beyond the classroom apa yang berlaku di luar kelas pun menjadi uh, kita boleh jadi the positive busy body. Ambil tahu. Kita cikgu ni peranan kita adalah sangat um, satu amanah yang diberi kepada kita sebagai guru. Satu sumbangan kepada masyarakat. So the influence of teachers extends beyond the classroom, well into the future, sampai ke masa depan. It is they who shape and enrich the minds of the young who touch their hearts and souls, it is they who shape a nation's future. Saya selalu bacakan ungkapan ini, saya tambah kepada ungkapan atau kata hikmah yang berasal dari negara Afrika. It takes a child to raise a child. It takes a child, it takes a village to raise a child. It takes a village to raise a child and a nation to build an education system. So, semua individu dalam masyarakat boleh memainkan peranan itu. Next slide, please. So, tuan-tuan dan puan some people go into teaching because it is a job. job. But some people go into teaching to make a difference. So make that difference macam Cik Guliau tu. Seorang so, murid macam Dr. Partiburn yang di sekolah rendah sentiasa gagal boleh percaya saya pernah bentangkan tugas seorang guru ada jauh lebih daripada menjadi kaunselor, kaunselor psikologis, police officer, travel agent, uh, confidante, bank librarian, custodian, psychic, fotografer dan sebagainya. Kita di sekolah cikgu ni macam-macam dia boleh buat. So you must say I can make a difference di mana juga anda bertugas, walaupun di JPN, PPD, di kementerian atau di sekolah, kita boleh membawa perubahan. Kalau kita buat dasar-dasar itu membawa perubahan. Kalau kita buat kunjungan ke sekolah daripada JPN atau PPD, kita boleh membawa satu perubahan. Satu tepukan di Uh, bahawa murid pun akan membawa satu boleh membawa satu perubahan kepada anak murid kita dan anda boleh kata today i made a difference so you can make a difference every day dengan pelbagai cara next slide please tuan-tuan dan puan-puan we educators we are born to make a difference kita boleh bawa perubahan Except for parents, no one is more important to children's futures than their teachers. Kita lah, kerana it is easier to build strong children than to fix broken. Adult dengan pendekatan yang positif, positif, positif. Tetapi semua ilmu itu ingat kita boleh dapat daripada pelbagai sumber, daripada buku, makalah, majalah, daripada sembang profesional dengan rakan kita make our students feel appreciated dengan with all the passion books are the training weights of the mind buku adalah beban latihan untuk minda ilmu adalah beban latihan untuk minda kita reading is thinking listening is thinking so remember if a child can't learn the way we teach maybe we should teach the way they learn itu saja daripada saya pada hari ini sekian Terima kasih.